bangkai. Siapa terciumkan mati jiwanya. Jadi saya nak bertanya, khususnya kepada rakyat Malaysia, umat Islam. Kalau kita dah tahu bahawa zaman sekarang zaman fitnah, mengapa tuduhan-tuduhan terhadap seseorang tu kita tak kaji? Patut kita kaji, jangan bias. Kita kaji latar belakangnya, nasabnya, kehidupannya, keluarganya, kaji sungguh-sungguh. Ciri-ciri jemaahnya, kenapa, ya ke, tak ya ke, semua kita kena faham. Kalau tidak, kita juga termasuk orang yang zalim. Dan ingat, kita memang berada di zaman kemuncak ketidakadilan, kezaliman, fitnah. Jadi adakah orang yang menuduh kita, menuduh jemaah, menuduh Abuya itu sebagai sesat? Mereka itu yang difitnah. Orang yang menuduh mereka difitnah, mereka dizalimi. Siapa yang menzalimi mereka? Siapa yang memfitnah mereka? Dan saya suka menyebutkan bahawa banyak hadis-hadis yang menceritakan ciri-ciri watak akhir zaman yang sepatutnya kita semua dah tahu. Yang pertama, Anas ibn Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti 'ala an-nas zaman as-sabir fihim ala dinihi qal qabid 'ala al-jamri, akhrajahu at-Tirmidzi. Daripada Anas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang kepada umatku suatu zaman di mana orang yang berpegang kepada agamanya laksana menggenggam bara api. Soalan saya adalah, adakah orang yang menuduh yang berbahagia mula Ustaz Asy'ari Muhammad, yang menuduh Abuya, mereka yang menggenggam bara api? Adakah mereka yang menuduh itu menggenggam bara api? Yang mereka dituduh dengan berbagai-bagai. Jadi di sinilah kita perlu faham letak duduk perkara yang sebenar. Orang yang perjuangkan agama, orang yang benar-benar nak mempertahankan agama, macam genggam bara api. Agama dah macam bara api. Kalau kita pegang genggam bara api, dah tentu panas. Kemungkinan besar kita akan lepas. Tapi kalau lepas itu adalah agama, nak pegang macam bara api. Di sinilah relevannya dengan jamaah Abuya ini. Sebab itu tuan-tuan kena kaji. Dan yang keduanya, An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bada'a al-Islam ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba, rawahul Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam itu mula tersebar dalam keadaan dagang atau asing, dan ia akan kembali asing pula. Maka beruntunglah orang yang asing. Soalan saya, adakah orang yang menuduh Abuya, jamaah Abuya itu adalah orang yang asing, yang dianggap sebagai ghuraba dagang? Mereka-kah orangnya? Tentulah tidak, tuan-tuan. Jadi, yang dagang tu yang mana? Yang mereka melaksanakan sunnah Nabi, Islam yang benar, tapi dianggap sesat. Inilah yang dagang. Kenapa kita tidak mengkaji sampai tahap itu? Di akhir zaman, umum mengetahui bahawa yang benar dianggap sesat, yang sesat dianggap benar. Dalam hal ini, apa kata Al-Quran? Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa katsirun minhum sa'a ma ya'malun.
dalam surah Al-Ma'idah ayat 66. Dan kebanyakan mereka perbuatannya amat buruk. Kebanyakan daripada kita perbuatannya amat buruk. Dah tu, yang banyak menyerang Abu Ya, banyak menyerang yang berbahagia mulia tu banyak ke sikit? Yang kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah Al-Ma'idah ayat 49. Wa inna kasiran minan nas lafasikun. Dan sesungguhnya kebanyakan manusia adalah fasik. Orang yang suka melakukan dosa. Dan yang ketiga, wa inna kasiran la yudilluna bi ahwaihim bi ghairi ilmin. Sesungguhnya kebanyakan dari mereka benar-benar menyesatkan orang dengan mengikuti hawa nafsu mereka tanpa pengetahuan. Ni akhir zaman. Untuk mengetahui seseorang itu sesat atau tidak, kita yang pertama kena ada fahaman Islam yang tepat, menyeluruh, yang global. Tauhid kita kena mantap, kena faham sungguh-sungguh. Kita kena faham ajaran tarikat, tasawuf. Kalau tarikat dah tolak, tasawuf pun kita tolak. Maka macam mana kita nak menjadi hakim yang adil? Jadi kena ada pengetahuan yang luas, yang sesuai dengan aswaja ahli sunnah wal jamaah. Mesti ada pakar di bidang dia, bukan secara umum sahaja. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, menilai kebenaran itu sebenarnya ada kaitan dengan hidayah dan taufik. Sebab itu hidayah dan taufik itu mahal.